Dan pada hari ini, pada jam lebih kurang 5.15 petang, pihak polis telah menerima panggilan telefon daripada orang awam yang memaklumkan telah berlaku ada satu kejadian samun di sebuah kedai emas di Plaza Pantai Kim, Jalan Gombak, Selangor. Jadi pihak polis telah sampai ke tempat kejadian dan kita telah buat siasatan dan dibantu oleh pihak forensik lah. Dan berdasarkan maklumat yang kita ada di tempat kejadian, suspek tiga lelaki memakai jaket dan juga helmet visor dan bersenjatakan dengan satu parang, satu tukul besi dan juga satu kapak telah masuk ke premis lebih kurang jam pukul 5 petang. Ini berdasarkan rakaman CCTV yang kita lihat. Dan suspek telah berjaya memecahkan cermin pameran dan telah berjaya melarikan sejumlah barang kemas yang dipamerkan di tempat kejadian lah, di dalam kedai emas tersebut. Setakat ini pihak polis sedang melakukan siasatan dan jumlah kerugian yang sebenar masihlah kita polis. Dan kita berharaplah kepada mana-mana pihak ataupun saksi bebas yang nampak kejadian untuk membantu polis yang memberikan maklumat-maklumat yang berkenaan dengan suspek yang telah melakukan kejadian ini. Jadi mereka boleh menghubungi mana-mana boleh berhubungan untuk memberikan maklumat kepada polis.